Assalamualaikum and hi guys. Subtopic 2.3 Electronic Configuration. The first two learning outcome that you are going to learn is explain Aufbau principle, Hans rule and Pauli Exclusion principle. The second one is predict the electronic configuration of atoms and monoatomic ions using SPDF notation. Okay. Electronic configuration adalah susunan elektron di dalam atom. Dulu semasa di sekolah, okay, the way you susun elektron dalam atom, awak akan tulis macam ni. 2.8.8 dan seterusnya. Betul? Okay, but now kita dah tak buat macam ni. Sebab semasa subtopic 2.2, awak dah belajar specifically n equal to berapa, apakah orbital yang ada dalam energy level itu. Contoh, dekat orbit energy level n equal to 2, okay, awak ada dua jenis orbital, 2s dan 2p. Okay, dan dekat 2s awak boleh isi 2 elektron dalam tu. Dekat 2p awak boleh isi 6 elektron dalam tu. So kita dah tak guna ini, kita gunakan yang lebih spesifik, okay, berdasarkan orbital yang awak dah belajar on the previous subtopic. Before you learn to write proper electronic configuration, you have to learn the rule first. So there are 3 rules, okay, which is Aufbau principle, Hans rule, Pauli Exclusion principle. So this rule adalah rule yang akan guide you guys how to write a correct electronic configuration. Kemudian awak akan belajar untuk menulis electronic configuration. Let's start with what is electronic configuration. Is arrangement of electron in an atom. Okay, so elektron ni kita akan assign in subshell. Subshell tu ni lah s orbital, p orbital, d orbital. Okay, and these are the maximum number of electron yang can fill that orbital. This one kita dah tengok dekat table the last part of the video 2.2. Right? Okay, kita record balik. Okay, there are two ways to draw electronic configuration. The first method is orbital diagram. The second method is SPDF notation. So for orbital diagram sebenarnya ada banyak cara menulis. Okay, satu box. Kalau you refer to other reference book, they have a circle. The other one is platform. Cuma medium tidak gemar awak menggunakan yang lain. My favorite is box. Okay, kenapa box? Sebab box ni you punya jawapan akan lebih kemas dan tersusun dan tidak mengelirukan saya sebagai orang yang nak menanda. So, my advice is if you write the electronic configuration using orbital diagram, gunakan teknik box. Okay? So, contoh kat sini, oxygen has 8 electron. So, the way you write macam ni, 1s2, 2s2, 2p4. Mana 8-nya ni? 4 tambah 2 tambah 2, 8. Macam ni. 1s2, nampak? 1s ada satu box. Okay, dan satu box ini mewakili lukisan satu orbital 1s lah. Okay, so satu s orbital can only occupy 2 electron maximum. So ada 2 electron. So the way you draw the electron, tak kisah awak nak buat kepala separuh macam saya ataupun awak nak buat kepala penuh macam ni. Tak kisah. Alright. Kenapa atas dan kenapa dia punya arrow tu menghadap atas dan ke bawah? Because awak ada belajar the last quantum number, which is electron spin quantum number. Spin elektron itu akan berbeza, either clockwise ataupun anti-clockwise, positive half or negative half. Sebab itulah ada arrow menghadap atas dan menghadap bawah. Dekat 2p, 2p4, kenapa ada 3 box? Okay, this one pun merujuk kepada kita tengok balik nilai quantum number yang nombor 3, which is m. 2p means n sama dengan 2. P ini is L equal to 1. Right? So, bila L equal to 1, nilai m awak will be negative 1 or 0 or positive 1. So, there are 3 values of m. 3 values of m ni mewakili ada 3 lukisan 2p orbital. Betul? 2px, 2py, 2pz. Sebab itulah kita ada 2 box. Sebab itulah kita ada 3 box. 1, 2, 3. Mewakili 3 values of m. Okay, itu maksud box dia. Kalau 2s, kenapa ada satu box? Sebab, okay, contoh 2s, n dia sama dengan 2.
1s bermaksud L dia sama dengan 0. When L equal to 0, M awak sama dengan 0. Ada satu nilai. That's why ada satu box sahaja. I did mention earlier, okay, there are rules for you to write proper electronic configuration. Aufbau principle, Pauli Exclusion principle, and Hans rule. Let's look at the first one, which is Aufbau principle. It states that electron occupy the orbitals from lower energy level to higher energy level of the orbitals. Okay, awak ada belajar dekat 2.1, lower energy level yang n equal to 1, pergi ke higher energy level, n equal to 2, n equal to 3, n equal to 4, and so on. So bila kita isi elektron, make sure you isi ikut proper lah, isi yang energi rendah dulu, barulah isi energy level yang lebih tinggi. Macam ni you nak tahu, sebab pada n equal to 2 ada dua jenis orbital, 2s dengan 2p. So siapa yang lebih tinggi? Dekat n equal to 3 ada 3 jenis orbital, 3s, 3p, 3d. So antara ni mana yang lebih tinggi? Macam tu. Macam ni susunan dia. Kita akan start dengan lower energy level. So obviously 1s adalah yang paling rendah. So kalau you nak isi elektron, you akan start isi dekat 1s. Okay, lepas 1s awak isi apa pula? Okay, awak isi 2s. Lepas 2s awak isi 2p. Lepas tu 3s. Lepas 3s awak isi 3p. Lepas 3p awak tak isi 3d. Kalau ikut ni macam hujan titik arrow ni, awak isi 4s dulu. Lepas awak isi 4s, barulah awak isi 3D. Lepas 3D awak isi 4P. Lepas tu baru isi 5S. So ini susunan dia awak nak isi. Okay, this one I arrange according to the semakin tinggi energi orbital itu. So awak kena isi ni dulu. Contoh dah penuh, contoh awak isi, okay, so awak isi 1S2. Sebab S boleh isi 2 kan. Lepas awak isi 1S2 dah penuh, awak isi 2S2. Lepas 2S2 dah penuh, awak isi 2P6. Okay, after isi 2P6 ada lagi elektron nak isi. Isi dekat 3S dulu. Okay, lepas 3S isi kat 3P. P boleh isi 6. Okay, lepas 3P isi 4S. 4S boleh isi 2. Kalau ada lagi elektron, okay, isi lagi dekat 3D. 3D boleh isi sampai 10. Ada lagi, isilah dekat 4P, 6 dan seterusnya. So, macam inilah susunan dia. I would like to emphasize this part. Okay, ni. Jangan tersalah lah. This part. Lepas 3P, 4S dulu. Baru 3D, baru 4P. Sebab kenapa? Sebab energi yang ada pada 4S adalah slightly lower. Rendah sikit dia punya energi orbital 4S berbanding 3D. Dia memang CP-CP je, tapi 4S rendah sikit berbanding 3D. Sebab tu kita kena isi 4S dulu baru 3D. Alright, so inilah cara susunan dia. Contoh, medium ada boron. Boron has 5 electron. Okay, let's practice. Okay, boron has 5 electron. So how to write the electronic configuration untuk boron? So there are 5 electron kan. So first kali awak isi, start with 1s, 1s, 2. Okay, dah ada 2. So you have remaining 3 electrons. Okay, so lagi 3 electron. So 1s dah settle. Kita pergi kepada 2s. Okay, 2s maksimum hanya boleh isi 2 sahaja. So 2s2. So tinggal lagi 1 elektron. Lagi 1 elektron tu nak letak dekat mana? Lagi 1 elektron awak letak dekat 2p1. Tak perlu isi penuh lah maksudnya. Sebab P maksimum boleh isi 6. Tapi boleh tak isi 1? Boleh. So this is electronic configuration untuk boron. Cara SPDF notation. Macam mana pula kalau medium nak tulis electronic configuration cara orbital diagram? So kalau cara orbital diagram, 1s ada satu box, 2s ada satu box, 2p ada berapa box? Ada 3 box. So 1s, 2s, 2p. 1s boleh isi 2 elektron. So letaklah 2, satu menghadap atas, satu menghadap bawah. Tak kisah kepala separuh ke kepala penuh, dua-dua betul. Okay, 2s ni 2 elektron, 2p 1 elektron. Letak kat mana? Letak suka hati mana-mana. Medal letak kat sini lah. How about box yang kosong tu? Nak padam ke tak payah? Sebab 2p memang dia ada 3 box. So kekalkan 3 box tu, cuma isi hanya 1 je. Okay, isi hanya 1 box sebab kita perlukan remaining 1 elektron.
So inilah berbeza cara penulisan SPDF notation dengan cara penulisan orbital diagram. As you can see, kalau you gunakan SPDF notation, elektron awak diwakili oleh superscript di atas ini. Okay, but for orbital diagram, awak punya elektron diwakili oleh arrow di dalam box. Tak payah tulis superscript lagi. Alright, kalau awak tulis superscript, salah lah the way you write the orbital diagram. Okay, next rule is Pauli Exclusion principle. It state that no two electrons may have same 4 quantum numbers. Only 2 electrons may occupy the same orbital, and that these electron must have opposite spin. In this one, referring to the set of quantum number yang you belajar di akhir subtopic 2.2. Okay, I did mention set quantum number ni macam coordinate for those electron, right? Those electron will have at least satu nombor berbeza pada koordinat dia. Madam ada mention dalam video lepas. Okay, sekurang-kurangnya dia akan berbeza kat nilai S. Kalaulah N, L, M dia sama, definitely S dia mesti akan berbeza. Sebab elektron dia tak boleh isi dalam kat spin yang sama. Okay, dalam satu orbital. Okay, sini. Okay, the electron must have opposite spin. Maksudnya contoh gambar ini. Kenapa disalah? Sebab dekat 2S yang disalah. Adalah tidak logik untuk dua elektron berada with the same spin duduk dekat satu orbital yang sama. Dia mestilah opposite spin. So this one is Pauli Exclusion principle. This one specifically fokus kepada bila you draw jawapan dalam orbital diagram. So kena ingat, dalam satu box awak mestilah ada anak panah yang opposite direction, represent different spin of electron. The last rule is Hans rule. Okay, it states that electron occupy degenerate orbital singly in the same spin, parallel spin, before they occupy the orbital in pairs. Okay, degenerate orbitals are the orbitals with equivalent or identical energy. Degenerate orbital is referring to the, contoh kita ada 2p. 2p kan ada 3 different orientation. Kita ada 2px, 2py, 2pz. These 3 orbital ini sebenarnya energi dia adalah equivalent energy. Energi dia sama. Kalau misalnya awak diminta untuk menyusun orbital 2px, 2py, 2pz, dia punya energi dia adalah sama. Orbital ini we call it as degenerate orbital. Orbital yang mempunyai energi yang sama. Okay, sama juga dengan 3D. Okay, 3D yang ada 5 jenis tu, 1, 2, 3, 4, 5. Kelima-lima 3D orbital yang awak belajar tu, they are degenerate orbitals. Memanglah orientation dia berbeza, tapi energi yang orbital tu ada adalah sama. So according to the Hans rule, bila you nak isi this one, especially when you write your answer in orbital diagram, if you want to draw the arrow dekat 2p ni, awak nak isi 3 elektron, awak kena isi satu-satu dulu. 1, 2, 3. Isi singly dulu. Isi singly dulu. Isi menghadap satu arah dulu. 3. Contoh kalau ada 4. Okey, yang keempat duduk macam ni, barulah awak pairingkan dia. Itu maksud dia. Kalau lah dekat 2p ni ada 2 elektron nak kena letak. So letak 2 elektron, 1, 2. Boleh tak saya nak buat 2p, saya nak duduk menghadap bawah dulu? Boleh tak? Boleh. Sebab janji arah dia sama. Tak kisahlah nak menghadap atas ke nak menghadap bawah. Bila you isi singly, make sure dia punya arah arrow tu sama dulu. Okay, parallel spin dulu. Barulah awak pairingkan dia, letakkan dia opposite spin. Okay, this is Hans rule.